Kalau kita turun dekat battle ataupun dekat track, orang akan segerun. Walaupun yang rival yang belakang stand itu ialah newbie. Okay? So, sekarang dah tak boleh keluar, Mat. Ha, boleh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Hari ini korang bersama saya, Rejab, daripada Rejab Tau Spa. Bersama saya hari ini, kita ada Abang Aulia daripada Galeri Kereta. Okay, berkumpulnya kami berdua hari ini adalah untuk berkongsikan pasal kereta terbaru saya, iaitu Nissan Silvia S13 Drift Car. Kereta ni kereta yang saya beli daripada sifu saya, iaitu Alung Fazrin, yang sebelum ni rupa dia tak seperti ni. Permulaan kereta tu ialah awal saya beli, Alung semak kereta tu boleh drift ataupun tidak. Selepas selesaikan masalah-masalah teknikal kereta tu, baru kereta tu di handover kepada saya dan kita keluar praktis untuk for the first time. For the first time tu lah saya belajar donat dan lapan. Tapi macam mana korang tahu, Rejab bin nafsu bukan mudah untuk dipuaskan. So dengan kereta asal yang saya beli tu, saya tak seronok. Walaupun saya tak tahu apa-apa, tapi saya rasa macam dia tak mencapai saya punya standard lagi. Terus saya cakap dengan Along, Along, kita nak buat macam-macam kereta ni. Dia tak ada hal. Maksudnya kalau kau willing to spend, dia willing to advise. So jadilah macam ni. Saya nak cerita dengan korang kenapa outcome dia jadi macam ni. Okay, untuk warna kuning ni saya pilih sebab Rejab Tau Spa dulu ditubuhkan dengan tema warna hitam kuning. Okay, so untuk mengekalkan identiti Rejab Tau Spa tu, saya applykan ke kereta ni. Okay, sebab nak buat kat 3-4 macam tak kena warna kuning betul. So kita buatkan Nissan Silvia S13 kita ni warna tema dia hitam kuning. Sebab sebelum saya proceed dengan hitam kuning ni, kita buat research sikit lah. Kita Google, kita YouTube. Kebanyakan kereta track drift tak berani menggunakan warna yang terang. Sebab kita semua tahu yang drift ni adalah sukan yang lasak dalam bahagian motorsport. Maksudnya pelanggaran tu normal, tapi orang lain, diorang lebih prefer jalan selamat. Diorang menggunakan kala-kala gelap, hitam, hijau gelap, biru gelap, ataupun diorang full red. Tapi macam saya, untuk mengenakan identiti Rejab Tau Spa, kita cat sebab senang untuk kita polish. Kita nak tunjukkan walaupun kita main sukan drift yang kita tahunya sukan tu lasak, tapi kecantikan kereta tetap nombor satu dalam hati saya. So kalau korang tengok dalam Malaysia, luar tu kita tak tahulah, tapi dalam Malaysia saya dengan confidence yang cakap kereta saya antara kereta yang tercantik lah. Sebab orang lain semua full wrap. Full wrap kita tak boleh polish, tapi bila saya cat, saya boleh polish, saya boleh coating. Nah, kereta ni jujur saya cakap kita dah coating. So kalau kata, kalau korang pasal sebelum ni saya pergi bawa off track lah apa semua kan, maksudnya kotor tu normal, kita dah berlumpur apa bagai semua. Tapi bila balik tu, tim saya nak cuci kereta ni sangat mudah. Unless kalau kereta saya ni accident teruk lah, macam korang nampak rawan tu hari kan, itu kita cat balik. Itu tak boleh nak polish, tapi kita cat balik. Dan sekarang alhamdulillah kita dah berubah ke arah yang lebih bagus. Kita tahu macam mana nak handle kereta ni, dan alhamdulillah kita berjaya mengurangkan risiko kerosakan pada kereta ni. Okey, sebab tu kita gunakan, kalau korang nampak base kereta ni warna kuning, gunakan kod color yellow spoon. Okey, lepas tu kita naikkan livery dengan warna hitam dan simple, ada Rejab Tau Spa. Simple. Sekarang kita nak bercerita berkenaan dengan tema modifikasi kita dekat Silvia S13 ni. Okey, macam korang nampak bahagian depan, kita cerita kat bonnet lah. Bonnet ni kalau korang pasan, dia menggunakan konsep yang sama macam Mo Z-Tune saya. So function dia sama, untuk kita pastikan angin panas keluar ikut atas supaya kita punya engine tak overheat. Maksudnya airflow dia cantik lah. Depan kita masih menggunakan lampu dengan grill original. Sebab saya tak suka kereta saya rentung sangat. Macam mana korang kenal Rejab, Rejab nak kereta dia dalam keadaan yang terbaik. Bumper ni saya lupa design apa model dia. Tapi kalau korang nampak sini sepatutnya tempat untuk isi lampu lah. Tapi sebabkan drift kita tak pakai lampu dan kita kurang drift waktu malam, so kita biarkan kosong. Ini ialah diffuser dengan kanat. Yang saya tanya Along, dia beli pada Dasuki Body Kit. Kalau daripada segi teknikalnya, fungsinya adalah untuk airflow. Tapi benda tu saya belum berjaya nak membuktikannya sebab kita tak ada buat wind tunnel test lagi. Tapi kalau daripada segi sudut penampilan, kereta ni sangat garang lah. Compare kalau korang tengok kereta ni mula-mula siap, tak ada diffuser dengan kanat ni, rupanya sopan.
Tapi bila adanya benda ni, automatik kereta jadi garang dan kita boleh, kalau kalau kita turun dekat battle ataupun dekat track, orang akan segerun. Walaupun driver yang belakang stand itu ialah newbie. Okay, kita tak pakai bonnet stand original sebab dalam bahagian dalam mana kita dah totally tukar 100%, so kita pakai bonnet lock macam ni supaya mudah dan lebih selamat daripada original punya bonnet lock. Sebab original punya bonnet lock kita tak tahu dia dah auto lock, dia dah lock ataupun tidak, dan kita tak pasti sebab dia punya spring tu boleh longgar. Tapi kita pakai ni supaya kita tahu dengan mata kasar kita nampak okay, bonnet dah check, supaya kita tak lift nanti bonnet boleh terbuka. Alright, so kita pergi ke bahagian tepi. Jom. So kalau korang nampak fender kita ni, kita dah pakai white body sebab dalam drift ni kita perlukan kelebaran tayar ni supaya dia lebih stable dengan high speed cornering lah. Sebab tu kita pakai white body, sebab kalau kita pakai fender yang original dengan tayar terkeluar, rupa dia sangat buruk. Macam mana korang pergi gym, badan besar kaki kecil. So kita kena pastikan dia punya upper dengan lower body tu balance. Okay, lepas tu kita menggunakan rim Allen GT4 macam saya, yang korang kenal lah. Saya suka ikut tema dan setiap benda saya buat ada konsep dia. So sebabkan body ni body Nissan, so saya pairkan dia dengan rim Allen GT4. Sebab pergi ke mana-mana event drift, korang akan nampak kebanyakan orang akan pakai rim yang sama, TE, CE, apa lagi, ZE. So bagi saya tu common, maksudnya benda tu tak ada konsep. So saya applykan ke sini, Nissan dan ni semua berpisah tiada. Sebab tu saya guna Allen GT4. Lepas tu kita pairkan dengan caliper original Atlas kita ni. Kebanyakan orang ataupun kawan-kawan saya mengatakan yang saya ni bodoh lah, ataupun macam gila, sebab kita pakai caliper ori yang harga dekat RM10,000, dekat kereta nak langgar. Tapi macam saya, pasal kita dah ada barang tu, kenapa kita nak kena spare benda lain? Alang-alang kita dah tukarkan caliper belakang dekat RT4 tu, barang yang ada ni kita masuk je lah terus, jimat. Walaupun orang kata baik keluar RM1,000 lebih beli kopi kan, sayang yang ori, tapi habis benda ni nak buat apa kan? Kan tekan nak simpan aja, nak jual pun sayang. Sebab bagi saya, selagi saya rasa benda tu saya boleh pakai, kita boleh share, kita lekatkan je lah. So dalam masa sama kita boleh tunjukkan yang kita ni macam saya cakap, konsep, konsep kita lebih kepada originality. Barang kita bukan yang biasa-biasa lah. Okay, lepas tu kita pergi ke bahagian tepi ni. Okay, skirting-skirting biasa. Okay, skirting white body untuk Silvia S13. Dia labur sikit, saya lupa dia punya model apa. Macam saya ni, bahagian technical part ni saya tak pandai sangat. Cuma saya tahu as long dia dah labur, menepati kriteria mata saya, saya okay je. Pintu kita masih pakai pintu ori eh. Orang kata seloknya drift ni pakai pintu fiber, sebab kalau berlanggar body fiber tu akan terkeluar balik, tak nampak kemek. Tapi saya tak sukakan fitting pintu fiber sebab dia gebe, dia tak cun lah, fitment tak cun. Macam saya cakap, walaupun kereta ni kita nak buat langgar, tapi first impression tu penting. Kekemasan, fitting apa semua kena menepati mata rejab. Kita masih menggunakan side mirror ori juga, tapi bila lama-lama orang duk kecam, bukan kecam lah, orang duk kutuk saya apa pakai side mirror ori. Tapi insyaAllah kita pakai Ganador pula lah, bagi garang, sebab depan dah garang, tepi nampak sayup je. Kita menggunakan white body fiber juga, tapi lebaran dia lebih kurang tambahan 5mm je. Tak cukup lebar lah sebenarnya, tak cukup garang, cuma kita tak jumpa lagi jenis body kit yang sesuai. Sebab common sangat orang pakai pandem, rocket bunny. Kita nak satu kulit white body yang kembang, tapi dia lain daripada lain. Tapi kalau kata korang ada pernah nampak ataupun ada idea yang korang boleh share dengan saya, nanti jangan lupa komen kat bawah ni, tag saya, supaya kita boleh buat benda ni jadi lain daripada yang lain lah. Macam saya lebih standard, suka standard, standardize kan dia punya konsep. Tapi kita terpaksa pakai putih sebab balance dua set itu hari kita kena order, dan alhamdulillah hari tu dah sampai. Nanti kita share dengan korang rupa rim tu macam mana. Okay, lepas tu untuk drift pula, belakang kita akan ada dua caliper.
satu caliper brake, satu caliper handbrake. So untuk sebab kita tahu lift ni kita memerlukan handbrake yang sangat banyak. So kalau kita pakai kabel, kabel boleh berkarat, kabel boleh putus. Sebab tu kita pakai caliper supaya grip dia lebih kuat dan ketahanan dia lebih panjang. Sebab tu kita pakai caliper kat belakang dan ada dua caliper. Sebab compare dengan kereta-kereta lain, korang akan nampak belakang hanya satu caliper saja untuk brake semata-mata. Okay? Tapi dengan sekarang, kalau tengok Afad ke apa, diorang dah ada satu caliper kecil untuk e-brake. Tu lah diorang punya handbrake lah. Diorang dah guna pakai teknologi tu sekarang. Tapi macam drift, dulu-dulu dah pakai. Okay? Untuk bahagian belakang, saya tak menggunakan spoiler, saya gunakan ductail. Sebabnya saya tak jumpa dan saya rasa body S13 ni cantik dengan ductail. Saya tak jumpa lagi body S13 ni cantik dengan spoiler. Tapi kalau ada, korang jangan lupa komen dekat dalam video ni, korang tag saya tunjuk apa jenis spoiler yang sesuai untuk kereta ni. Kalau ada yang cantik, kita pakai. Kalau tak cantik, kita maintainkan dengan ductail lah. Lampu, kita dah tak pakai lampu standard, kita pakai lampu USDM lah. Sebab lampu ori dia tak nampak garang. So lampu ori tu saya simpan, so automatic presentation kita lagi wow lah. Lepas tu bumper belakang kita menggunakan bumper ori, cuma kita potong senteng dia. Kenapa? Supaya kalau korang pasang bawah ni, okay, bawah ni adalah kita punya tube frame untuk memudahkan kita nak jack kereta daripada belakang lah. Kita memang kena pakai rear wheel drive. So bila rear wheel drive ni, kita ada rear axle differential belakang. Bila pakai bumper yang labuh, problem untuk kita masuk jack, untuk pomen ataupun kru nak check bahagian bawah kereta lah, atau kita sentengkan dia. Lepas tu, ini adalah syarat wajib untuk kita join competition drift yang professional. Maksudnya yang proper punya rules and regulation lah. Sebab benda ni adalah penting bila korang accident ataupun korang turn off track, yang mana kereta korang tak boleh bergerak sendiri. Towing hook ni penting untuk towing tayar korang lah. Kalau tak ada benda lah ni, untuk National Day Series korang tak dibenarkan menyertai pun, sebabkan benda kecil ni. Kalau korang nampak bahagian bawah tu, ya, so kita kontot sahaja. Sebab drift ni macam saya cakap, kita sinonim dengan berlanggar ataupun berpusing. Kalau compare dengan kereta-kereta biasa, kita pakai exhaust sampai belakang penuh. Tapi bila drift ni, kebarangkalian untuk kita accident belakang tu sangat tinggi. Untuk mengurangkan risiko pada enjin kereta, sebab tu drift car kita buat exhaust kontot. Kalau langgar, exhaust tak kena, enjin tak kena. Sebab tu kita buat kontot sajalah. Kalau korang perasan sebelum ni, drift kalau exhaust sampai belakang berlanggar, exhaust tu tolak ke korang punya acceptor, tolak korang punya turbo pipe semua. So enjin korang kebasan, padahal langgar belakang, tapi depan pun kena repair, pening. So untuk track car, normally kita punya konsep tak sama macam on the road car. On the road car korang kena ada proper, kena ada armrest, kena ada aircon, kena ada segala benda lah apa yang korang tengok dalam kereta korang kan. Tapi drift car ni, mana tak perlu kita buang aircon, radio, rear mirror, semua tak perlu, kita tak payah pakai. So dalam ni apa yang korang nampak, dia sangat simple. Dashboard ialah dashboard ori kereta ni. Tapi kita balik, kita dah tak pakai meter cluster biasa, kita pakai link dash. Maksudnya dengan adanya link dash ni, korang dah tak perlukan defi, korang tak perlukan meter-meter 3 beradik, 5 beradik, 7 beradik, semua dah tak pakai. Semuanya boleh letak dalam ni. Steering, kita menggunakan steering nadi. Kenapa orang, kalau orang tanya saya kenapa pakai steering nadi bang? Sebab kalau kita nak jadi yang terbaik, kita kena tiru yang terbaik. Kebanyakannya pro drifter menggunakan steering daripada nadi lah. Okay. Kalau yang lain tu terpulang masing-masing, nak pakai Sparko ke nak pakai OMP tu masing-masing minat. Tapi ini saya rasa paling sesuai dengan konsep yang saya nak ketengahkan lah. Kereta ni korang tahu dia kereta drift. So ini adalah handbrake dia. Okay, ini bukan alat, bukan gear. Ini adalah handbrake, yang mana boleh je pakai handbrake biasa dekat tengah tu. Tapi korang nak daripada steering nak ke sini, korang punya travel distance ni makan 1 second. Okay, so sebab drift ni kita perlukan respon yang sangat cepat. Sebab tu kita buat handbrake kat sini, sebab travel distance dia sangat cepat, sangat singkat lah. Daripada steering ke handbrake ni tak sampai 1 second. Compare lah kalau ke sini dengan ke sini, sebab kita tak nampak. Okay, sebab kita drift, kita mata kita kena pandang depan, kita tak ada dan nak tengok macam ni. Sebab tu kita set up
pegang steering, kita nampak apa yang kita nak tarik. Compare dengan kalau korang tarik kat sini, korang tak nampak. Nak tangan angkat, sebab kalau kita angkat macam ni, ada orang angkat macam ni, ada orang angkat macam ni. So bila angkat macam ni tu, korang nak mengganggu korang punya posture body untuk fokus ke depan. Lepas tu kita bawa macam ni. Saya masih menggunakan gearbox manual RM54. Okay. Tapi kalau ada orang yang willing nak sponsor saya sequential gearbox, saya alu-alukan lah. Okay. Tapi tak ada masalah, masih boleh diguna pakai. Tapi bila adanya sequential gearbox tu, kerja korang akan jadi lebih mudah. Sebab korang tak perlu risau korang tersalah masuk gear daripada 3 nak pergi ke 4, 3 nak ke 2 tu tak risau. Okay, sebab kita hanya depan dan belakang saja. Tapi kalau macam ni, kalau orang baru macam saya, bila sampai masa nervous, kita terlupa daripada kononnya 3 nak pergi 2 tapi 3 terpergi 4. Dah RPM drop, dah kalah, dah berpusing. Bila adanya sequential gearbox tu, kerja korang mudah, depan belakang saja. Okay, lepas tu dalam ni kita ada Link keypad . Ni antara produk baru daripada Link ECU. Okay, diorang keluarkan Link keypad, yang maksudnya zaman-zaman dulu punya track car diorang pakai Swiss macam kapal terbang, tap kan. Tapi sekarang ni teknologi makin canggih, makin mudah. Dia keluarkan satu produk yang semuanya ada dalam ni. Terpulang korang nak pakai yang macam mana, nak susun macam mana, dan dimasukkan kat dalam Link ECU. Okay, kereta ni kita pakai Link Fury X. Okay, kalau dalam katalog tu kita ambil yang paling kanan bukan yang paling kiri, maksudnya paling mahal lah. Link Fury adalah link yang paling paling bagus lah dalam Link ECU. Kita pakai tu supaya dia ada sistem drive by wire dan sebahagiannya lah. Lepas tu kereta track juga kita tak pakai kunci, kita pakai Swiss ni saja. So Swiss ni kita ada dua. Okay, function dia kalau kita terbabas, orang luar boleh matikan di bahagian luar. Sebab kalau kita terbalik ke, kita tak sedarkan diri dalam kereta, orang luar boleh matikan. So nak hidupkan kereta, pusing saja. Tak perlu pakai kunci, tak perlu pakai apa, tekan hijau, start. Kita ada seat Recaro. Okay, seat Recaro ni saya beli ori ori di Recaro Malaysia. Tak silap saya ni RSGS, berharga sepasang kat RM15,000 ke. Tapi sifu saya marah, "Jap, kenapa beli semuanya ori, jap, jangan membazir." Tapi itulah rejab. Maksudnya alang-alang, orang kata alang-alang menyeluk pekasan biar sampai ke pekalengan. So alang-alang nak spam biar sampai tak ada duit lah. Itulah rejab. Lengan kita gunakan seabed daripada Sepako. Tapi kalau ikutkan international punya regulation, kita kena pakai harness 5 point. Tapi dalam Malaysia punya competition, 4 point dah memadai lah. Ini ada FIA cert, harness ada FIA. Lepas tu, satu lagi benda penting untuk race car, track car, korang kena ada fire extinguisher. Sebab kita dalam satu sukan yang lasak dan kita tak tahu benda-benda buruk nak terjadi. So sebelum apa-apa jadi, kita standbykan fire extinguisher ni lah. Okay, in case benda terbakar bermula daripada bahagian dalaman. Sebab bila track car ni, semuanya dipotong. Okay, kita tak tahu mana nak terbakar, mana nak rosak. So ada benda ni, kita mudah untuk capai lah. Okay, lepas tu korang nampak, ini ialah kita punya relay board. Okay, relay board. So kita dah tak pakai fuse box kat luar yang standard tu kan. Okay, kita pakai sini sebab supaya mudah untuk kru kita investigate kalau kita ada wiring technical problem. So diorang boleh check daripada sini, tak perlu nak buka bonnet, tak perlu nak check satu-satu, semuanya boleh tengok kat sini. Sistem macam mana saya nak, diorang boleh deliver. So semuanya kemas dan teratur. Okay, lepas tu kita ada roll cage. Function dia, macam saya cakap, kita dalam sukan yang lasak. So roll cage ni function dia untuk make sure kita dalam keadaan selamat walaupun kita dah terbalik ataupun berlanggar. Okay, ni adalah spek FIA ataupun FD, Formula Drift. Diorang punya point-point ni semua diorang ikut spek overseas lah. Pintu kalau korang tengok, pintu kita dah lopong. Okay, pintu kita dah lopong sini. Kenapa kita potong sini? Supaya sebab kita dah ada roll cage. Okay, roll cage ni, kalau dulu punya roll cage, diorang masuk dalam, sempit. Satu, untuk driver keluar masuk, susah. Satu lagi, bila ada gap, bila pressure tu kuat, kemiknya mungkin sedikit saja. Compare kalau korang buat rapat, walaupun ada roll cage, mungkin boleh terkena dengan driver. So, kita nak selamatkan driver, kita extend lagi dia punya distance. So, keluar masuk mudah, kita pun akan jadi lebih selamat. So, bila dah keluarkan, pintunya tak boleh tutup. Lepas tu kita kena potong supaya dia ngam-ngam aje. Kalau pintu kemik pun, sini tak kemik. Orang mesti boleh keluar sebab ada lebih kurang
apa, sejengkal lah lebih kurang, sejengkal lah jauh. So sekarang dah tak boleh keluar, Mat. Ha, boleh. Okay, so kita cerita kat engine lah.